Okey. Pemilihan PKR Roziah Umum Tanding Jawatan Isnin ini. Ahli Majlis Pimpinan Pusat PKR Roziah Ismail berkata beliau akan membuat pengumuman Isnin ini berhubung jawatan bakal ditandingi dalam pemilihan parti Mei depan. InsyaAllah 10 Mac ini akan diumumkan jawatan apa yang akan dipertandingkan pada program berbuka puasa dan hari wanita di Parlimen Ampang The Grand Baraka Hotel kata exco wanita itu. Pada selasa lalu, Ahli Parlimen Ampang itu berkata beliau sedang mempertingkan bertanding jawatan ketua wanita yang mungkin menyaksikan kembali bertembung dengan penyandang Fadlina. Tewas tipis kepada Fadlina dan Pemilihan 2022, Rozah juga menegaskan beliau tidak mengintai jawatan menteri jika bertanding jawatan ketua wanita tetapi ingin memberi nafas baru terhadap sayap terbawah yang didakwa semakin lesu. Okay. Uh, semalam, uh, Wabi Rozah mengumumkan bahawa beliau uh, sama ada akan bertanding wanita... Uh, sorry, sama, uh, akan mengumumkan bertanding apa pada hari Isnin, ada ya, Isnin ini dalam program wanita di... Uh, program Ampang Wanita di Hotel Barakah. Uh, mungkin beliau akan bertanding MPP, mungkin beliau akan bertanding Ketua Wanita, mungkin beliau akan bertanding naik presiden, <laughs> kita tak tahu. Tetapi satu yang pasti uh, last pemilihan lepas wanita pertembungan ketua wanita adalah di antara YB Roziah dan juga Fadlina. Fadlina ni adalah pendatang baru sebenarnya. Dia baru menyertai parti 2021. Hantar, yang membawa Fadlina masuk parti ni YB Roziah lah. YB Roziah lah yang bawa dia masuk dalam parti. Okay. Tapi tak apalah dia nak buat masuk parti, dia nak lawan dengan Roziah. Tak apalah, itu hak dia lah kan sebagai dalam demokrasi. Dan dalam pemilihan lepas, sebenarnya kiraan mendapati Roziah menang. <laughs> saya dedahkan hari ini. Sebenarnya Roziah menang. Tetapi ada something happen, Roziah kalah. Berapa kali kira masa tu. Tapi tak apalah, dia dah jadi ketua wanita. Setelah dia jadi ketua wanita, then di, the, I think lah, I think. Ni pendapat saya. Eh. Dia realise something tau. Dia I think sebab dia tak faham mungkin dia tak tahu dia tak ada pengalaman ke kan kita kena maafkan dia dia tu maksudnya Fadlina lah sebagai so, tak ada pengalaman dalam mengendali wanita dalam parti jadi menyebabkan wanita sepanjang 3 tahun ini saya turun pergi mana-mana pun orang komplain dan yang kedua dia seorang menteri tuan-tuan macam saya kata itu tempoh hari lah Fadlina ni menteri kan menteri ni sibuk banyak macam-macam dengan kes itu kes ini Isu itu, isu ini, skandal itu, skandal ini dengan uh, macam-macamlah. Tugas menteri ini bukan senang. Sebab itu menteri, pegawai dia ramai. SUK, SU, SUS, SUPOL, uh, dia punya PA, macam-macam ramai lah dia punya pegawai dia. Timbalan menteri, dia, dia perlukan ramai untuk membantu beliau. Jadi bila dia sibuk dalam hal ini, urusan ini, sepatutnya yang sibuk membantu parti support ya, sosio politik dia tapi kalau sosio politik tu pun tak berpengalaman dan tak pandai dalam menguruskan ahli parti jadi akhirnya sama juga wanita jadi lesu kita kata so isu lesu ini disebut wanita PKR sedikit lesu perlu nafas baru kata Roziah side wanita yang kini dipimpin oleh Menteri Pendidikan Fadil Nabi Selid disifatkan sebagai sedikit lesu menurut pesaing dalam parti Rozak Ismail. Ahli Parlimen Ampang itu yang tewas dengan Fadilina dengan perbezaan hanya 32 undi berkata dia sedang mempertimbangkan untuk pertanding. Dalam masa yang sama, penganalisis pula kata beliau setuju, penganalisis setuju, wanita PKR lesu, Roziah berpotensi, cetus kejutan. Kedudukan Fadilina sebagai Menteri Pendidikan sepatutnya boleh mengangkat kedudukan wanita namun keadaan sebaliknya apabila sayap itu dikatakan semakin lesu, kata penganalisis. Mengulas kenyataan Ahli Parlimen Pusat, Roziah Ismail, fellow majlis profesor berkata wanita PKR dilihat kurang menonjol maupun lebih dikenali meskipun ketuanya seorang wanita pendidikan, menteri pendidikan, jawatan kanan dalam jemaah menteri. Sebaliknya dasar dasar diperkenalkan menteri pendidikan tinggi Zamri berjaya mempromosikan UMNO sebagai lebih intelek di beringkat pengajian tinggi. Jawatan menteri pendidikan boleh lebih tinggi pengaruhnya berbanding menteri pengajian tinggi tetapi itu tidak berlaku katanya kepada FMT. Okay. Bermakna even analisa daripada uh, pakar pun mengatakan memang berlaku. Dan saya boleh sahkan. Dia macam ni lah tuan-tuan. Bila dulu ah uh, parti keadilan ni adalah salah satu parti yang memperjuangkan wanita. Adalah salah satu parti yang memperjuangkan wanita. Malah parti keadilan yang memperkenalkan 30% kuota untuk wanita dalam pimpinan tertinggi. Even though saya tak setuju. Tapi <laughs> PKR ni antara yang memperkenalkan PKR you know, kita suka atau tidak zaman Zuraidah Kamarudin uh, even zaman sebelum tu Kak Oit Kak Ji dan sebagainya kan Fuzia Saleh wanita ni sentiasa dibawa ke hadapan for every competition for every position dan sebagainya wanita ni akan kedep, di, dikedepankan malah di Selangor ada satu khas untuk apa pusat pembedayaan wanita kan khas untuk Uh, orang kata memperkasakan wanita dalam dalam skill-skill tertentu dalam pekerjaan mereka dan sebagainya tetapi tiga tahun ni saya tengok negeri saya sendiri Sarawak lah dia ada 31 cabang atau 31 parlimen wanita yang menang yang menang yang bertanding hanya lima je salah satunya kami lah Petra Jaya kan lima je yang menang bertanding lepas itu lain sepatutnya diwujudkan penaja even sampai sekarang tidak semua cabang itu ada penaja wanita ketidakmampuan seorang ketua wanita mewujudkan even cawang apa orang kata penaja wanita di kawasan tersebut and 3 tahun ni dia gagal untuk memantau memastikan ada wanita di kawasan tersebut di kawasan-kawasan tersebut dan daripada 14 itu saya rasa bukan semuanya aktif dana kita ada Orang kita ada It's just a matter of kita kena turun je Menyentuh ni Dan saya boleh cakap dalam konteks Sarawak Negeri lain saya tak boleh cakap lah Konteks Sarawak kita nampak wanita ni sangat uh, Dia sangat lesu Sangat lesu Yang kalau Rozah kata kurang lesu kan Apa? Uh, Lesu sedikit Saya kata sangat lesu Even wanita dulu very passionate Ramai yang berminat sebagainya Dah mula kurang berminat dah Mereka tak nampak pentingnya ataupun tak nampak peranan mereka is important dalam mendepani ataupun dalam uh, ber, berada di samping lelaki bagi menghadapi dunia politik ini. Sebab wanita ni banyak kekangan tuan-tuan. Eh, wanita bila dia muda dia ada boyfriend, kan? Dah boyfriend, dia ada kahwin, dah ada suami, kena jaga suami dia dulu. Kan? Lepas ada suami ada anak, anak dan suami jadi prioriti, keluarga jadi prioriti. Ah, tunggu anak besar sikit lah Bila anak dah besar sikit suami pula. <laughs> so, dia ada kekangan-kekangan itu. Eh? Dan itu lebih keutamaan berbanding dengan politik. So, kekangan itu sepatutnya sebagai ketua wanita, whoever lah, Roziah ke Fadlina ke whoever akan jadi ketua wanita nanti, kalau mereka bertanding dan salah seorang menang, dia kena lihat perkara ini. Dia kena lihat bahawa perlunya memperkasakan wanita. Dia, lelaki ni mudah tuan-tuan. Lelaki ni mudah. Kalau dia nak masuk politik, dia mudah. Tapi wanita ni dia akan ada kekangan dan kita kena create equal opportunities kepada wanita itu. Kita kena memperdaya, We have to empower them. Kadang-kadang ada certain benda kita kena adakan extra compared to men. Kan? Saya ambil contoh. contohlah lah. Kalau mana-mana setiap program wanita perlu ada satu nursery khas untuk dia orang boleh bawa anak dan letak kat situ anak mereka. Contoh. Kita boleh buat. So benda-benda macam tu yang yang uh, yalah, yang sometimes sometimes eh bagi saya macam saya kata itulah Fadilina ni menteri dan dia akan kekal menteri jangan risau. Saya saya dia menang atau kalah dia akan kekal menteri. Kalau dia kalah pun dia kekal menteri. So biar Fadilina jaga menteri, jaga pendidikan, biar Roziah jaga wanita. Dia bukan ada jawatan menteri pun. Roziah Wabi Roziah ni biar dia jawatan menteri, jaga wanita. Biar dia buktikan 3 tahun ini bagaimana wanita boleh diperkasakan and i think itu sepatutnya yang kita boleh lakukan yang kita boleh buat